Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adalah apakah ada fatwa bercanggah dengan Quran hadis boleh diberi, bagaimana, adakah fatwa yang bercanggah dengan Al-Quran Sunnah boleh diberitahu? Taraktu fikum amraini, ku tinggalkan pada kamu dua perkara sahaja. Hadis riwayat Muwatta Malik, disebutkan juga oleh Imam dalam kitab Al-Mustadrak Al-Hakim. Ku tinggalkan pada kamu dua perkara, in tamassaktum bihima, kalau kamu pegang yang dua ini lan tadillu abada, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Kitab Allah Al-Quran wa sunnati, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Sahih Muslim dikatakan Al-Quran wa itrati ahli baiti, ahli baitku, para habaib. Kenapa disebut ahli bait? Kerana mereka yang berpegang teguh. Alhamdulillah banyak para habaib kita. Di antaranya esok kita akan bersama dengan Habib Ali Zainal Abidin, belajar daripada Hadramaut Tarib Darul Mustafa Habib Umar bin Hafiz. Kenapa para habaib ini disebut dalam hadis Sahih Muslim? Apa kata Imam Nawawi? Litamassukihim bisunnah, kerana mereka berpegang teguh dengan sunnah. Kalau kita tak tahu Quran, tak tahu sunnah, kemana kita bertanya? Fas'alu ahla dzikri, tanyalah kepada orang yang berilmu. In kuntum la ta'lamun, kalau kamu tak tahu. Alhamdulillah di Malaysia merata-rata banyak para alim ulama. Ada Jamiah Islamiyah Alamiyah UIA, Islamic International University, ada banyak sekali daripada alumni Al-Azhar, daripada Jordan, daripada Suriah, banyak sekali para alim ulama kita. Matta'anallah bituli umurihim, mudah-mudahan Allah panjangkan umur mereka dan kita dapat berkah usia mereka. Apa sufi itu, Ustaz? Sekarang ni banyak juga orang mengaku sufi. Saya ini sufi. Kenapa awak tak sembahyang? Suka filem. Suf diambil dari bahasa Arab suf. Suf artinya bulu kambing. Sebab dulu mereka tak nak memakai kain yang terbuat daripada qutn. Abdul Samad memakai daripada qutn. Orang Arab menyebut qutn, orang putih menyebut cotton. Cotton artinya kapas. Bila kita pakai kapas, kita berpeluh, kita hangat, kita selesa. Sebab apa? Sebab kapas menghisap keringat, peluh. Maka kita pakai cotton. Tapi mereka tak nak pakai cotton, mereka guna suf. Bila dipakai bulu kambing ini jadi pakaian, maka semakin hangat, semakin panas, semakin gatal. Mereka tak ingin hidup selesa di dunia. Sebab mereka, makanya ada di antara mereka yang tak memakai selipar, tak memakai kasut. Namanya Bishri Al-Hafi. Al-Hafi artinya orang yang tak memakai kasut. Sebab bila dia pakai, dia merasakan nikmat, dia lupa kepada Allah SWT. Dia pakai baju, dia pakai selesa. Jadi bila ada hari ini orang berkata aku sufi, sebenarnya itu hanya simbol saja. Makna sufi adalah tazkiyatun nafs, pensucian hati. Siapa itu sufi? Man safa qalbuhu lillah, orang yang mensucikan hati. Maka prosesnya ada tiga. Yang pertama takhalli. Takhalli, kosongkan hati. Kosongkan hati daripada riak, kosongkan hati daripada syirik, kosongkan hati daripada takbur, kosongkan. Setelah hati kosong, barulah diisi dengan tahalli. Tahalli artinya diisi dengan zikir, diisi dengan ridha, diisi dengan qanaah, diisi dengan tawaduk. Selepas tahalli, barulah dia tajalli. Tajalli bukan lagi usaha kita, tapi hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Hati itu seperti cawan. Hati ini seperti cawan. Cawan tidak boleh diisi air zam-zam. Sebab bila cawan diisi dengan air zam-zam, dia akan bercampur, hilang khasiat dia. Maka hati yang kotor tak boleh diisi, maka dikosongkan dulu. Maka cawan ini kalau kita nak tuang air zam-zam, kosongkan dulu. Bagaimana cara mengosongkannya? Kita kosongkan. Kosonglahnya. Selepas dia kosong daripada takbur, daripada syirik, daripada hasad, daripada busuk hati, itu yang dibahaskan dalam kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah, itu yang dibahaskan dalam kitab Qud Al-Qulub Abu Talib Al-Makki, itu yang dibahaskan dalam kitab Ihya Ulumuddin, mensucikan hati. Setelah hati suci bersih, barulah tahalli, dituangkan air zam-zam. Tak pula ada air zam-zam. Selepas berisi air zam-zam, barulah tajalli, diminumlah air zam-zam. Selepas diminum air zam-zam, barulah kita merasakan. Rasa itu bahasa Arabnya zauk. Maka ilmu ini disebut dengan ilmu zauk. Lam ya'rif man lam yadhuq. Orang yang tak pernah merasakannya, maka dia tak boleh menceritakannya. Maka banyak orang selepas itu dia merasakan itu hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya kita sucikan saja hati. Perintah Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang yang mensucikan hati. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang suci hatinya, insyaallah.